Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS mengeluarkan amaran banjir di Kelantan. 30 kampung dijangka dinaiki air melibatkan jajahan pasir putih. Pusat Ramalan dan Amaran Banjir Negara JPS dalam kenyataan memaklumkan perkara itu susulan amaran hujan berterusan oleh Met Malaysia serta status aras air sungai diramalkan akan melebihi aras bahaya. Sekaligus diramalkan banjir berlaku di beberapa lokasi di Kelantan. Kenyataan turut menyatakan banjir diramalkan boleh berlaku lebih awal atau lewat dari masa dijangkakan bergantung kepada keadaan hujan yang signifikan di kawasan berkenaan. Amaran ini bagi membolehkan semua penduduk terutama di lokasi dijangka banjir lebih berwaspada dan mematuhi arahan pihak berkuasa atau agensi-agensi pengurusan bencana banjir. Jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan meningkat kepada 4,500 orang daripada 1,292 keluarga. 65 pusat pemindahan sementara PPS dibuka di 9 daerah. Daerah terlibat termasuk Pasir Mas, Kuala Kerai, Tanah Merah, Jeli dan Macang. Sungai Lanas di Air Lanas Jeli telah melepasi paras bahaya. Di Terengganu, jumlah penduduk terjejas banjir juga meningkat kepada 756 orang yang membabitkan daerah Besut, Hulu Terengganu dan Setiu. Menurut Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri, 38 PPS dibuka setakat ini. PPS tersebut menempatkan 258 keluarga. Paras air sungai Besut di Kampung Lau melepasi aras bahaya dengan tren aras air sungai semakin meningkat naik. Baik, di Kerian Perak, satu pusat pemindahan sementara PPS dibuka berikutan dua kampung terjejas banjir. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan PPS Sekolah Kebangsaan Parit Haji Aman setakat ini menempatkan 20 penduduk terjejas banjir daripada 7 keluarga. Sementara itu, Met Malaysia meramalkan hujan di sebelah petang melibatkan semua daerah di Perak. Saudara Raja Muda Selangor, Tengku Amir Shah berkenan melancarkan Carnival Band Canal 2024 yang berlangsung di Simpang 5, Sungai Besar. Sebagai simbolik pelancaran, baginda berkenan melepaskan 10,000 benih ikan baung dan menyempurnakan pelepasan perlumbaan kaya. Pada majlis itu juga baginda berkenan melawat reruai yang disediakan. Sementara itu, Exco Kemajuan Desa, Perpaduan dan Pengguna Selangor, Datuk Rizam Ismail berkata, karnival itu secara tidak langsung dapat mempromosikan sukan air di daerah itu yang terkenal dengan agro pelancongan dan kepelbagaian etnik masyarakat. Karnival yang berlangsung selama 6 hari sehingga 1 Disember depan itu menyediakan pelbagai aktiviti menarik termasuk saringan kesihatan percuma, jualan makanan, larian bendang, maraton kayak dan pertunjukan perahu naga. Seorang warga emas maut selepas kenderaan dipandunya terbabas ke dalam parit dekat rumah Engking, Sungai Amang, Jalan Selirik, Kapit pagi tadi. Menurut Ketua Balai Bomba dan Piamat Kapit, Timothy Barat, kenderaan berkenaan ditemukan orang ramai. Mangsa dikenal pasti sebagai Bangau Amping, 75 tahun. Pemeriksaan pihak bomba mendapati mayat mangsa terperangkap dalam kereta dan difahamkan orang ramai juga tidak mengetahui bila kereta tersebut terbabas ke dalam parit berkenaan. Banjir telah menyebabkan kawasan ini ditenggelami dan penduduk hanya menemui kenderaan berkenaan selepas banjir surut pagi tadi. 8 nelayan terdiri daripada warga tempatan dan 7 warga Thailand ditahan ketika sedang leka menangkap ikan menggunakan pukat tunda di perairan Pulau Bidan Yan. Kegiatan dilakukan pada jarak antara 9.8 batu nautika hingga 13.5 batu nautika daripada daratan atau pulau terhampir. Pengarah Perikanan Negeri Kedah, Sukri Deris berkata nelayan terbabit yang menaiki dua bot pukat tunda Zon C ditahan anggota Pangkalan Utama Konservasi dan Perlindungan Perikanan Kuala Kedah. Nilai sitaan bot dan peralatan menangkap ikan dianggarkan berjumlah RM1.3 juta. Manakala hasil tangkapan berjumlah 80 kilogram juga turut dirampas dengan anggaran nilai hampir mencecah RM500. Kes-kes diserahkan kepada Pegawai Penyiasat, Pejabat Cawangan Konservasi dan Perlindungan Perikanan Negeri Kedah untuk tindakan lanjut di bawah Seksyen 8-B atau Perikanan 1985. Baik, sekian berita semasa dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.